Ini bukan April Fool. Trump dah kenakan tarif kepada seluruh dunia dan Malaysia pun kena juga. Mengapa Trump buat? Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada baru-baru ini telah menggemparkan dunia selepas mengumumkan tarif baru yang dikenakan oleh negara itu. Pengumuman yang dibuat pada 2 April lalu itu sekaligus menunjukkan satu perubahan dasar globalisasi daripada pentadbiran Amerika Syarikat sebelum ini. Tarif Trump ini dikenakan hampir pada setiap negara termasuklah Malaysia iaitu sebanyak 24%. Perkara ini pastinya menimbulkan persoalan apakah kesannya terhadap negara ini. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz tampil memberikan penjelasan berhubung perkara itu dengan bahasa yang lebih mudah difahami oleh orang ramai. Menerusi hantaran video yang dimuat naik, menerusi akaun TikTok miliknya, Tengku Zafrul meminta orang ramai membayangkan Amerika Syarikat sebagai sebuah pasaraya yang besar. Bagaimanapun, menurutnya tarif yang diperkenalkan Trump ini akan memberi kesan terhadap rakyat-rakyat di Amerika Syarikat sendiri yang berbelanja di sana. Jelas Tengku Zafrul, ekonomi dunia juga boleh menjadi perlahan kerana permintaan menurun akibat harga barangan yang mahal sekiranya setiap negara mula mengenakan tarif bagi produk-produk yang diimport. Pun begitu, Tengku Zahro menjelaskan bahawa kesan yang dirasai oleh Malaysia adalah tidak seteruk negara-negara jiran lain yang lebih terkesan kerana dikenakan tarif yang lebih tinggi. Berkongsi lanjut, beliau menjelaskan bahawa sumber kekuatan Malaysia yang sebenarnya ialah ekonomi tempatan. Lebih 60% ekonomi Malaysia dipacu oleh perbelanjaan dalam negara. Pada masa yang sama Tengku Zahru juga menyatakan bahawa Malaysia akan terus berunding dengan Amerika Syarikat untuk mencari penyelesaian win-win situation bagi kedua-dua pihak. Sementara itu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, beliau telah mengajak negara-negara ASEAN untuk berunding bersama Amerika Syarikat berhubung kenaikan tarif asas tersebut. Malah Anwar menerusi satu hantarannya di media sosial berkata, kerajaan sudah melaksanakan langkah-langkah yang tepat, pantas dan tenang untuk menangani tarif yang dikenakan oleh Amerika Syarikat. Ini bukan April Fool. Trump dah kenakan tarif kepada seluruh dunia dan Malaysia pun kena juga. Mengapa Trump buat begini? Okey. Cerita ni macam ni. Bayangkan Amerika Syarikat ini macam kedai besar. Sekarang ni orang Amerika suka sangat beli barang dari kedai lain sebab harganya lebih murah berbanding barang yang made in USA. Jadi bos kedai Amerika marah. Mulai sekarang kalau barang dari luar nak masuk kedai kita kena bayar yuran masuk. Contoh, bayangkan China jual baju kat Amerika. Sebelum ini harga baju tu 100 US dollar. Lepas Amerika kenakan tarif 54% kepada China, Harga baju tu jadi 154 US dollar. Bos kedai Amerika ingat bila dah mahal macam ni orang Amerika tak beli dah barang dari luar. Syarikat-syarikat Amerika yang dulu buat kilang kat luar pun akan balik buka kilang kat Amerika. Tapi bila barang dari luar jadi mahal, siapa yang kena bayar yuran masuk tu? Pembeli di Amerika. Jadi pembeli ke Amerika yang biasa beli baju harga 100 US dollar kena bayar 154 US dollar untuk beli baju tu. Baju made in USA pun masih mahal. Murah sedikit saja dari baju China. Mungkin 150 US dollar. Jadi orang Amerika pun fikir dua kali nak beli. Sebab apa? Sebab yang naik harga ni bukan baju saja, tapi semua benda. Jadi pengguna Amerika kena berjimat sebab inflasi naik tinggi, semua barang dah mahal. Bila orang kurang beli, ekonomi pun jadi perlahan. Negara yang jual barang kat Amerika pun tak suka. Barang diorang orang tak laku, ekonomi diorang orang pun boleh terjejas. Diorang orang pun cakap, okey, kalau macam tu, barang dari mereka pun kena bayar yuran masuk juga. Contohnya, EU jual kereta ke Amerika, lepas tu Amerika kena kenakan tarif. Sekarang EU pun kena kenakan tarif kat kacang soya dari Amerika. Kalau semua negara kenakan yuran masuk kat barang masing-masing, semua barang jadi mahal. Ekonomi dunia boleh jadi lembab sebab permintaan turun. Semua orang akan susah. Malaysia pun kena tempiasnya. Kita banyak ekspor ke Amerika. Lebih kurang 16% dari keseluruhan ekspor kita. Bila Amerika kenakan tarif, barang kita kat sana jadi mahal. Buat masa ini, impak kepada kita nampaknya tak berapa teruk berbanding ramai jiran kita. Kita kena tarif 24%. Vietnam kena tarif 46%. Thailand 37%. Indonesia 32%. Jadi, walaupun kita terjejas, masih ada negara lain yang lebih terjejas. Sebenarnya dari dulu pun kita dah sedar potensi kenaikan tarif ini. Sebab itulah kita cuba pelbagaikan pasaran ekspor. Contohnya tahun lepas ekspor ke Kenya, Oman dan Namibia mencapai rekod baharu. Antara pasaran lain yang mencatat peningkatan besar ialah Angola melonjak 59.3%, Ethiopia melonjak 56.4%, Mesir naik 53.6% dan juga Algeria naik 27.9%. Kita juga giat mengadakan perjanjian perdagangan bebas dengan pelbagai negara Awal tahun ini kita dah sign SIPA dengan UAE. Kita juga dah mulakan semula rundingan FTA dengan EU dan Korea pada tahun lepas. Satu lagi pasaran ekspor dengan potensi besar ialah ASEAN. Perdagangan antara negara ASEAN masih rendah di bawah 25%. Sebagai pengurusi ASEAN 2025, antara fokus Malaysia ialah meningkatkan perdagangan antara negara ASEAN. Sumber kekuatan kita sebenarnya ialah ekonomi tempatan. Orang Malaysia masih kuat berbelanja lebih 60% daripada ekonomi kita dipacu oleh perbelanjaan dalam negara. Sebelum ini, kita dah set up National Geo-economic Command Center yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri untuk merangka strategi kooperatif bagi menangani isu seperti ini. Pada masa yang sama, kita teruskan rundingan dengan kerajaan Amerika Syarikat untuk cari penyelesaian menang-menang bagi kedua-dua pihak. Yakinlah, kerajaan akan sentiasa berusaha untuk memastikan kepentingan ekonomi Malaysia dan rakyat dilindungi sebaik mungkin. Ramai yang percaya bulat-bulat kononnya, Malaysia kenakan 47% tarif kepada Amerika Syarikat. Betul ke ni? Jawapannya mudah. Tak betul. Habis tu, macam mana Amerika dapat nilai 47% tu? Sebenarnya, mereka bukan tengok kadar tarif Malaysia pun. Sebaliknya, mereka kira ikut defisit dagangan antara Amerika dan Malaysia. Kalau kita tengok data dari US Census Bureau 2024, Amerika import dari Malaysia 52.5 bilion US dollar dan export ke Malaysia 27.7 bilion US dollar. Defisit dagangan Amerika Syarikat ialah 24.8 bilion US dollar. Jadi, mereka ambil jumlah defisit perdagangan Amerika dengan Malaysia pada tahun 2024 iaitu 24.8 bilion US dollar. Dan bahagi dengan jumlah import Amerika dari Malaysia iaitu 52.5 bilion US dollar. Daripada pengiraan itu mereka dapat angka 0.47 atau 47%. Inilah yang mereka anggap sebagai kadar tarif timbal balas yang patut dikenakan kepada Malaysia walaupun tak kena mengena langsung dengan tarif sebenar. Kemudian mereka kata, kita bagi chance ya, kita bagi chance, sepatutnya kita charge 47% tapi kita bagi discount 50% diskaun ya kita kenakan tarif 24% sahaja maka wujudlah tarif timbal balas 24% ke atas Malaysia tapi apa sebenarnya tarif sebenar Malaysia kepada produk Amerika menurut laporan rasmi pejabat perwakilan perdagangan Amerika Syarikat 2025 purata tarif Malaysia ialah 5.6% sahaja kalau you all nak tahu banyak produk Amerika yang masuk Malaysia tak kena tarif langsung. Jadi, kalau nak timbal balas yang betul-betul adil, Amerika sepatutnya kenakan tarif 5.6% bagi 2 atau 2.8% saja. Ya, bukan 24%. Kesimpulannya, Malaysia tak kenakan tarif 47% kepada mereka dan tarif 24% besar yang dikenakan perlu dikaji semula.